ver tú, tío. No. Vai, vai. Gan ke ataupun skin? I'm ready for a match. I'm good at what I do. Believe me. Death finds a way. Mate. Oh, mate. Introducing your champion. This is only the beginning. 끝나면 알 거야. Looks like I'm the jump master. Enough lying around. We're dropping. Oh my. The auto. Let's check out this way. Inside the next ring. How serendipitous. R99, yeah. Reload.
Last one down. Hey, he dropped faster than my airstrikes. Reloading. Don't worry, my brother. I got you. Enemy spotted. Ah, good. Just attention. There is a new kill leader. We got ourselves a new kill leader. I got you, brother. Low, healing my wounds. My vision is clear. Tak ada roll sikit ni, Intel. Administering medical aid. Tak tahu ah. Shields. Placing an independent variable. Aku dengar suara dia. Aku dengar kaki dia ni. Ada dia. Dekat atas ni oi. Attention. Placing gas trap. Tak ada Ben. Indo semua dah mati ah. Dia semua dah mati tu. Ben ni siapa? That's mine. Eh tak, tak ada, tak ada. Bukan revive. Diorang mati terus tau. Bukan knock tau. Mat, aku nak... Mat! Tak tahu kan ni. Kau sekat atas tu. Di atas. Sebab aku ni takut. Ada. Eh, kau ada silap, Mat. Ha tu. Jadi mak aku pantat tu. Nak masuk botol eh? Spotted a subject. Thank you. Giving my shields a recharge. Yeah, lepas. Aduh, kontrol ni pun. Dia seorang ke? Oh kat sini. Hostile spotted. Ni ada light, light. Ni ada light. Here's your birthday sini dia. Move this way. Eh, kau tak ambil, Mat. Aku pakai emoji, emoji aku nak ikut. Tak yang mangkuk tu kan ambil dah tu. Itu tu. Kalau aku tak ambil, tak nak ambil emoji. I need it. Forget that. Haa, ambil. Bodoh. Thanks. Looking for sniper optics. Let's go this way. Jamat. Laju sangat ni. I've got sniper ammo here. Gas trap deployed. Placing gas trap.
Lepak rumah. Sekali. Let's explore this way. Understood. Go. Bani. Bani. Gas trap deployed. Pergi depan ni. Kena. Oh, di belakang mana? Yamat. Stay. Don't worry. It'll be okay. Ni ada banyak, Mat. Seluruh. Weh. Mana sial lu? Apa benda sial? Kontrol ni tak elok lah. Aku tak tahulah kenapa. Tekan-tekan tak boleh. Aduh, serabut aku kau ni. Tak boleh tu. Playpad ke? This is your champion. Don't bring a pistol to an artillery fight. Here we go. I'm the jump master. Masuk terus. Dibs. Attention.
Acá va a caer. What are you waiting for? An invitation? Come on, get in the ring, compadres. Extended heavy mag here. Level 2. Yeah, I could use that. Extended heavy mag here. Level 2. New kill leader. Heads up. Scanning the area. Weh, aku stress betul lah. Tak boleh, tak boleh tukar nak sprint ni. Nak lari. Aku nak tukar tu. Stress aku. Lari. Means aku nak lari guna lain. Nak lari guna apa kan? Masalahnya aku sangkut tau. Itu dah kira OP je. Dah boleh tahu apa yang ni. Extended heavy mag here. Level 3. Helmet here. Level 2. I need it. Tak lagi jumpa enemy kau doi. Aku stress betul lah nak lari. Bodoh betul lah. Ni ada light mag. Extended light mag here. Level 2. You got it, brother. Hostile close. Yeah. Marking our surroundings. Air package. Sweet. I got all money. Pare. Bagus. Tempat dia mati. Charging shield.
something good this way. Charging up my shields. Recharging my shields. Call in the airstrike. Ui, sao anh kết ở Vi? GP pecah, GP pecah. Aku tak pergi aku nafas ni. Tahu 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 tahu. Ada shield lah. Kena pusing lah, aku pusing lah. Tak ada nampak ke sah. Taking a knee. Yeah, yeah. Jordan Shields. Come on, come on. Yeah, yeah, yeah. Don't tengah lawan, don't tengah lawan. Aku dah pusing ah. Kau boleh ah. Reloading. Got a heal. Damn, aku kena push, aku kena push. Ada pun ada apa aku. Aduh. Scotland, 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 back up, back. Tak ada buat apa tu. Amigos, let's go here. I need shields. Tak leh, tak leh, tak leh. Ada Scotland, ada Scotland. Mana mai? Aku tak kau. I'm down. Lepas lagi. Apa dia? Kau masuk? Belum. Mau masuk. Lepas sekali tu kena merang. Champion. Looks like I'm the jump master. Yeah. This might be a good place to land. All right, hope you're ready. Let's do this, brothers. Ambil belakang.
first blood. Should've seen that coming. Tak ada ada aku. Eh hey, kita ke sini Mat. Jom. Yeay. Kita kena lagi. Ni ada Ari. Looks like we're in the next ring. Attention. There is a new kill leader. Bapak lagi. Giving my shields a recharge. No, anyway. I need shields. I need help. Recharging shields. Spin over here. I'm taking fire. Can anyone? Aduh bodoh lah. Ini namanya terus kal. Mat. Rang. I can't wait to get down there and do a job. This is your champion. Follow my path to win. Looks like I'm the jump master. Yeah. Skala. Bangka dah salah turun. Ni rank kesalahan. Copy that. Hope you're ready. Let's do this, brothers. Okay. Weh, amai lah bodoh. Eh, apa aku buat ni? Apa aku buat ni? Tolong aku. Mozambique, guys. Attention. First blood. Lima man. Mana kau, Mat? Alright, let's do this thing. Mana kau, Mat? Jangan, Mat. Selamat mati. That's how you get the job. Some good news. We're in the next ring.
Okay, ada orang, ada orang. Sekejap, Mat. Ui, nyawa dia sikit. Ui, nyawa dia low tu. We have no choice but to win. Fuse is set and capacitors charged. Haha, this is going to be fun. Introducing your champion. Ambil shot, ambil shot. Baik, tak ucah. Kau nampak orang ni mana eh? Long? Ni ada zombie. Oh, okay, okay. Alamak, mana pula tu? Reloading. Attention. Let's move here. First blood. First kill. Yeah. On the bright side, it wasn't us. Down seorang. Attention, the champion has been eliminated. Aku nak. Healing up. Give me a sec. Jangan. Help me. Tolong Amnang. Baiklah tu. That was the last one. I'm helping. Cover me. Jaman. I need some help over here. Jaman. Wih, ni bahaya sekali kat luar. I got you. Oh, good. Mana dekat. Hahaha.
energy ammo here. Oh, tak ada heal cell. I need shields. Patching myself up. I need heavy ammo. Aku ada 23 ni, Mat. Ni ada kotak banyak ni. Kau nak, Mat? Nak, ambil ni. Ada blue heavy sikit, 10. Kau tak ada lagi kat aku. 24. Heavy ammo here. Eh, aku di mana ni? Looks like we're in the next ring. Ya, awal dia pergi. Give me a sec. Palu. Recharging my shields. Bahaya tu. Dekat ni lah. Calling the airstrike. 18. Sikit game boleh. Baik. Knock. Go. Dia suruh. I need help. Tossing an axe there. Reach up. I'm in trouble. I'm down. Don't worry. My path leads to you. Only you and me left. Oh, what? I need help. Bakar ni, Mak. Bakar ni, Mak. Bakar tu. Aku main game ni. Bodoh tu lah. Dia seorang je doh. Astaghfirullahalazim. Eh, asal play pack main rank je. Rank je. Rank. Aku last game. Tengah makan jap. Stress aku.